Kenapa? Apa kau nak? Ni. Mana dek sini? Ayo. Sini apa kau nak jual garam? Mana nak? Sini nak kuana kuana. Nak lah dah yuk batu. Nak dah batu dah yuk. Nak dah yuk batu. Jadi lek kayak lugan ni muar lagi nak. Oh, tak kau nak kuana? Lemik balik. Umak nak pun nak be. Be, tolong ni pusun be. Be, pusun lah be. Ayah. Ha? Ayah. Be, pusun lah tolong be. Bida ya tolong ni kuha undai.